huraikan setiap set berikut dengan menggunakan perihalan. Di mana kita kena tahu set ni cakap pasal apa. Jadi sekarang ni 1A. Kita tengok X sama dengan A, E, I, O, U. Jadi A, E, I, O, U ni apa dia? Kalau kita dengar A, E, I, O, U ni apa? Kita tahu ini huruf vokal. Semua huruf vokal ke? Ya, semua huruf vokal. Jadi kita boleh kata X ialah set huruf vokal. Okay. Kita just cakap dia ni apa dia. Kalau B, 1, 4, 9, 16. Okay, apa kaitan antara huruf-huruf ni? Kalau tengok yang ni 1 kuasa 1, yang ni 2 kuasa 2, 3 kuasa 2 dan seterusnya. Jadi kita boleh nampak hubungan dia ialah kuasa 2 sempurna. Tapi boleh tak kita kata Y ni kuasa 2 sempurna? Kalau kita kata Y ialah kuasa 2 sempurna, dia akan cakap lagi. Apa 64 pun kuasa 2 sempurna, tapi kenapa tak ada dalam ni? Jadi kita kena lagi detail, kita kena lagi spesifik apa benda dalam ni. Supaya bila orang tengok, orang tahu, oh memang sampai 49. Jadi kita boleh kata y ialah kuasa 2 sempurna di mana kurang dari 50. Jadi bila orang tengok, oh yang ni semua ni memang kuasa 2 sempurna dan kurang dari 50. Kan? Sebab tadi nampak tak, kalau kita kata kuasa 2 sempurna je, maksudnya 64 dan ke atas pun termasuk sekali. Jadi kita kena lagi detail. Okey. 2 pula. Tulis setiap set dengan menggunakan penyenaraian. Maksudnya kita senaraikan apa ada dalam set tu. Macam kita boleh tengok nombor 1A. Kita senaraikan, kita tulis satu-satu apa ada dalam set. Jadi A, dia kata P ialah set planet dalam sistem suria. Dia kata tu je kan? Maksudnya memang semua planet yang ada dalam sistem suria ni ialah set P. Jadi P sama dengan apa planet dalam sistem suria? Yutarik, Zuhrah, Bumi, Marikh, Mushtari, Zuhal, Uranus dan Neptun. Okey. BQ ialah faktor perdana bagi 30. Jadi apa faktor perdana bagi 30? Macam mana nak cari faktor perdana? Kita boleh buat faktor satu per satu. Jadi 30 boleh bahagi dengan 2. 2 faktor perdana bukan? Ya, betul. Jadi 30 bahagi 2 dapat 15. 15 boleh bahagi 3 dapat 5. Boleh bahagi 5. Jadi kita nampak faktor perdana bagi 30 ialah 2, 3, 5. Jadi Q sama dengan apa dalam set Q? 2, 3, 5. Jadi 3, tulis setiap set yang berikut dengan menggunakan tata tanda pembina set. Kita boleh tengok dia macam 4B. Di mana kita tulis pemboleh ubah dan apa pemboleh ubah tu melambangkan apa dia. Jadi sekarang kita tengok 3A ni, kita ada Mars dan Mei. Apa benda Mars dengan Mei ni? Kalau kita tengok, kita tahu, oh ni bulan. Tapi boleh ke kalau kita cakap bulan je? Tak boleh. Sebab kalau kita kata G ni bulan, orang akan bayangkan Januari, Februari sampailah Disember. Jadi kena lagi spesifik, lagi detail. Bulan apa ni? Apa kaitan dua ni? Apa kaitan dua bulan ni? Kita boleh kata dua bulan ni ialah bulan di mana bermula dengan huruf M. Jadi kita cek balik, ada tak lagi bulan lain yang bermula huruf M? Tak ada, memang Mac dan Mei. Jadi betul lah. Jadi 3A ni kita boleh kata G sama dengan, dalam G ni ada pemboleh ubah X.
di mana X ialah bulan yang bermula dengan huruf M. Dia macam tu, kita check. Jadi kita check, bila kita tulis ni kita check, betul tak bermula dengan huruf M? Boleh tak orang bayangkan benda lain? Maksudnya bila orang tengok ni, orang memang bayangkan oh, match dengan me sahaja macam tu. Okey, kalau B pula 7, 14, 21, 28, jadi apa kaitan dia? Kita tengok, ini ialah gandaan 7. Nampak 7 darab 1, 7 darab 2, 7 darab 3, gandaan 7. Tapi ada limit tak? Ada limit. Maksudnya ada had dia. Jadi berapa sampai berapa nilai H ni? Kalau kita tak bagi tahu limit, macam biasalah, dia boleh pergi nombor lebih daripada 98 dan seterusnya. Jadi kita bagi dia punya had. Jadi kita tahu H ni, dalam H ni ada X. Di mana X ialah gandaan 7. Tapi gandaan 7 di mana nilai X ialah di antara 1 sampai 100. Tentukan sama ada 4 ialah unsur dalam setiap set. Jadi kita nak tahu 4 ni ada tak dalam set ni. Kalau A ni kita memang dah nampak 4, jadi unsur. X ialah gandaan bagi 8. Apa gandaan bagi 8? 8 darab 1, 8, 8 darab 2, 16, 24 dan seterusnya. 4 bukanlah gandaan bagi 8. Jadi salah. Jadi nombor perdana. Dalam R ni ada nombor perdana. 4 ni nombor perdana ke nak masuk dalam ni? 4 bukan nombor perdana. Jadi bukan. S ialah, X ialah faktor bagi 52. Faktor ni apa? Faktor ni bila boleh dibahagi tepat. Jadi kita cuba 52 bahagi 4, kita dapat 13. Jadi nampak tak, boleh dibahagi tepat. Jadi 4 ialah faktor bagi 52. A, B dan C ditakrifkan seperti berikut. Ada A, B, C. Cari N, A, N, B, N, C. Bila ada N dekat depan, maksudnya dia nak tahu berapa unsur yang ada dalam set. Kalau tengok bulan yang bermula dengan J, okay, tulis dulu bulan. Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Disember. 12 kan? Jadi nama bulan yang bermula dengan huruf J ada 1, 2, 3. Ada 3 unsur dalam A. Jadi NA sama dengan 3. Jadi B, negeri dalam Malaysia. Kita ada berapa negeri? Kita ada 13 negeri. Jadi NB, unsur dalam B ialah 13. C, X ialah nombor 2 digit yang hasil tambah digitnya ialah 5. Bila tengok 2 digit, automatik kita tahu X ni mestilah di antara 10 dengan 99. Kenapa ini nombor 2 digit? Hasil tambah digit ialah 5. Apa hasil tambah digit dapat 5? 1 dengan 4 boleh, 14 dapat 5. 1 tak boleh, 2 pula. 2 tambah 3, 23 dapat 5. 3 tambah 2 dapat 25. 3 tambah 2 dapat 5, sorry. Lepas tu 4 tambah 1 dapat 5 dan 50. Ada lagi tak? Kalau atas 60 lebih dah lebih dari 5. Jadi kita boleh tengok ada 1, 2, 3, 4, 5. Bila 5 unsur yang yang boleh match dengan 2 digit hasil tambah 5, jadi kita boleh kata NC sama dengan 5. Diberi P 7, 3, 13, X 11, 5 dan Q nombor perdana kurang dari 15, P sama dengan Q, cari nilai X.
Bila P sama dalam Q, semua unsur Q ada dalam P. Semua unsur P ialah Q. Jadi nombor perdana yang kurang daripada 15, Q ialah berapa? 2, 3, 5, 7, 11, 13. Ada lagi tak? Dah tak ada tu je kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yang ni pun 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jadi mana yang tak ada? 3 ada, 4, 2 tak ada, betul? 3 ada, 5 ada, 7 ada, 11 ada, 13 ada. X ialah 2. Sebab X 2 je yang tak tulis dekat sini. Di mana kita tahu semua dalam set Q adalah set P. Semua dalam set P ialah Q. Sebab sama. Jadi X sama dengan 2.